suara, satu dua tiga, satu dua tiga, satuan suara, tuan suara. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi dan salam sejahtera. Selamat datang ke kolam badak air Paya Indah Wetland. Dan tidak lupa juga saya ucapkan selamat Hari Kemerdekaan pada hari ini. Nama saya Muhammad Arif, officer yang bertugas pada hari ini, dan kita ditemani oleh Encik Firdaus, ranger di Paya Indah Wetland ni. Dia akan kita akan bagi aktiviti bagi makan badak air lah pada pagi ni. So aktiviti bagi makan badak air ni kita bagi pada setiap hari pukul 10 pagi. Sekali je kita bagi makan. Kita tak bagi 2-3 kali petang, tak ada. So nak datang tengok bagi makan badak air, datang pada pukul 10 pagi setiap hari. Hujung minggu pun sama, 10 pagi, Sabtu Ahad. Cuti umum pun kita bagi juga 10 pagi. So petang kita tak ada bagi makan lah. Kalau nak tengok badak air makan, datang pada waktu pagi lah. Dan untuk maklumat, kita ada 3 ekor badak air yang berada di luar ini. Adalah Lily dengan Baby. Baby adalah jantan dan Lily adalah betina. Dan ya, ini anak yang kecil lah. Dalam lingkungan umur dalam 5 tahun dan 5 tahun dengan 11 tahun lah. So yang kalau kita tengok Baby tu, dia saiz dia kecil sedikit lah daripada Lily tu. So yang seekor lagi so dari segi keselamatan, tolong yang mana yang bawa anak-anak, tolong jangan lepasi jaring kabel tu. Ni untuk keselamatan lah. Momo.